time asrama, diorang tak keringkan rambut. Susah, sauk je tudung macam tu. So, kepam tu sampai ke tengah hari. Jadi, hai, assalamualaikum. Kau baik, alhamdulillah. Kapla, damn. Kapla ni stands for kepala. Tapi untuk membuatkan nama tu tak nampak lagi suspicious. Contohnya bila kadang-kadang student ada yang terlepas sebut dekat depan cikgu ke, depan warden ke, kapla, kapla kan. So, kita orang boleh macam turn balik apa stands for kapla. Tapi sebenarnya kapla stands for kepala untuk membuat kurang nampak suspicious dekat mata-mata warden. Freshy, budak-budak baru. Freshy ni, terms tu Amir tak pernah guna dekat MLSM Kuala Terengganu. Biasanya, kita orang panggil budak-budak baru je. Steng. Orang Terengganu panggil Jet Steng. Jet Steng tu yang duk half 40, half 90 band tu kan. So itu Amir pernah kena. Masuk je form 1. Time form 1 MLSM kan. Ya Allah. Kena tu daripada 12 malam sampai esok pagi subuh. Esok tu jalan memang kangkang semua orang. Semua orang. Satu best jalan kangkang. Ha? Boleh bayangkan tak? Fly. Fighter. Kau memang jiwa langgar tu lah. Sebab kalau yang kantoi fly ni boleh dibuang sekolah. Jadi bila diorang leveragekan hidup diorang dengan pergi fly, lu memang fighter man. Kepam, kepam siapa kepala kau. Kadang-kadang Amir pernah je terdengar orang cakap, ui kepam je rambut kan, kepam tudung kan. Kadang-kadang time asrama diorang tak keringkan rambut. Susah sauk je tudung macam tu. So kepam tu sampai ke tengah hari. Macam apa? Macam di publicity. Tak biasa dengar sebab dekat KT tak tak guna the words capap tu. Kita guna macam meditation, gitu lah. Prep, prep petang, prep malam. So prep ni adalah satu aktiviti kita orang preparation untuk buat homework ke, preparation untuk kelas esok. So that's why they call prep. Bersidai, sadai, santai. Bersidai tu term untuk orang bandar guna, tapi orang Terengganu guna erek masa, ngerek datang ni. Itu dia tu. Jambu. Jambu yang sensor mungkin semua kan. Ah, muka jambu lah. Satu term asrama masa kolej sampai ke Terengganu. Mapot, mapet. Mapot, mapet ni stands for yang kaki report. Kalau dalam projek Air Council, episod 2, they call it Jibam, right? Jibam ni kaki report lah. Tapi orang Terengganu panggil Mapok Mapek. Thank you guys. Ciao.